Dan salam sejahtera. Hari ini kita ada video untuk helmet Grey Shaw. Sebab apa buat helmet ni? Sebab atas permintaan yang tak berapa ramai. Sebelum ni kalau orang boleh tengok yang live video aku yang KYT Merdeka NFJ 62 kan. So, untuk bulan kemerdekaan tu, ramai orang cakap, weh, buatlah video untuk Grey Shaw ni. Grey Shaw ni sebab dia ada design, design merdeka juga. So, aku sahut cabaran nampak. So, aku dah dapatkan helmet ni. Sebab helmet ni, ramai yang dia macam yang siapa yang kecewa tak dapat KYT Merdeka Special Edition tu, dia cuba dapatkan helmet ni. Alright. Ni kira macam unboxing lah. Memang benda baru lagi, baru kedai. Okay. So, antara design yang paling hot yang orang ramai cari-cari adalah ni. Design HS55 Hafiz Syahrin 55. Nampak? HS55 ni Grey Shaw Geomag. Okay. Yang lagi satu dia ada Grey Shaw Geyser. Grey Shaw Geyser tu kalau orang pun tahu, dia cutting dia ala-ala Showy J-Force 4. So ni yang baru lah. Apa yang ada? Helmet. Lepas tu dapat ni stiker Grey Shaw. Lagi sekejap. Okay, lembra tu ni yang special ni. Bluetooth handset. Okay, yang 2000 unit terawal sahaja yang dapat Bluetooth. Okay, ni brand Twins. Boleh tengok kat sini brand Twins. Ni banyak lah dia punya kabel, dia punya bagi apa ni, untuk setup dia punya ni. Dia boleh cakap, dia boleh connect dengan handphone. Okay, ni bukan intercom. Intercom lah boleh sembang dengan rider lain, tapi yang ni tak boleh. Tapi dia boleh buat untuk dengar lagu dengan jawab phone masa kita ride. Okay. Alright. Okay, so kita share pasal helmet ni lah. Helmet ni dia sama juga dengan KYT Venom. Dia double visor. So macam ni. Nampak? Alright. Double visor. Dia punya open and close kat sini. Tada. Okay, lepas tu dia ada pilihan color untuk visor ni. Ada beberapa pilihan lah. Nanti aku share color apa yang ada. Tidak nak. Okay. Untuk helmet Grey Shaw Geomag HS Hafiz Syahrin 55. Apa pilihan visor yang kita ada? Okay, first blue. Boleh nampak kan? Lalu blue. Alright. Lepas tu orange. Warna orange. Warna apa Aiden? No, orange. Orange. Okay. Ni. One more. Okay, this one tinted. Smoke. So, kita tengok yang mana paling sesuai dengan Hafiz Syahrin 55. Okay. No, orange. And an orange. Put. You put. Put. Thank you, Aiden. Come. Dia nampak dia punya tanduk ni. Air ventilation juga. Boleh naik. Dan boleh turun dan boleh naik. Okay. So, kat sini
55 number kita punya rider MotoGP lah, Hafiz Syahrin. Ada bendera Malaysia di tepi. Okey, size. Size ha, yang ni size L. Okey. Dia ada 3 size. M, L dengan XL. Lagi apa lagi? Okey, padding. Padding. Dia tengok. Padding, padding dia memang cun, selesa pakai. Alright. Nampak motor dah power, takkan nak pakai helmet stern ke, helmet kuat kan. Tak safety. So motor laju kena pakai helmet yang macam ni. Okay, untuk view yang lebih jelas. Pak. Padding. Grey Shaw Geomax. Nampak? Okay. Pak. Dia punya clip macam ni eh. Alright. So, padding ni untuk cara buka dia, cara pasang, nak basuh ke, nak jemur ke, kita boleh tengok dekat mungkin next video, insyaAllah. Okay. Tunjuk. Sebab dia punya padding dia washable. Okay, boleh basuh, boleh tukar. Dia ada button, senang je nak buka dia. Lepas tu lagi, untuk pengetahuan apa, Gresho ni 100% made in Malaysia. Okay. Sebelum ni kalau hampa tahu yang macam dulu-dulu 10 tahun lepas beli helmet, beli motor dapat helmet brand X Dot. Nah, tu dalam company yang sama. Dia dekat sini. Kita boleh tengok kat kotak. Dia daripada company yang sama, Double Side. Dia buat dekat Jitra Kedah. Okay, untuk orang Kedah boleh serbu kilang tu, mana tahu dapat harga lagi murah kan. Alright. So, ada yang tanya, Grey Shaw ni apa maksud dia Grey Shaw? Grey Shaw ni ambil daripada istilah Itali, nama dia Grandioso. Grandioso ni maksud dia dalam bahasa Melayu kebesaran, keunggulan. Macam tu lah lebih kurang. Lepas tu kalau tengok dekat sini kotak dia kan, apa boleh tengok Rest About Performance. Ni pun nak menunjukkan dia pun ni betul-betul fokus dekat kualiti barang. So maksudnya gairah tentang prestasi. Alright, prestasi motor cun, helmet pun kena cun. Okay. Lagi, helmet ni macam orang kata new player lah dalam industri helmet kan. So orang semua tahu Arai, Showy, lagi HJC, Shark, semua yang high end, yang mid range dengan high end lah. Tapi yang tu semua main Jepun, main US, AGV, Itali kan. Okay, ni 100% made in Malaysia. Okay. Lagi satu, harga lah, harga penting. Semua orang nak tahu pasal harga kan. Harga dia memang berpatutan. RM200 sahaja, harga promosi untuk sekali dengan Bluetooth ni. Bluetooth ni yang pun boleh search, boleh google dari harga dia berapa. RM200 lah aku boleh kata. Tu pun yang 2000 unit yang terawal saja dapat. Okay. Lagi, aku rasa tu je. Nanti ada masa aku upload, aku buat video macam mana nak tukar visor untuk helmet ni. Sebab lagi satu, ada budak minta nak compare video helmet antara helmet ni, Grey Shaw 55 ni, dengan KYT Merdeka 62. Tu nanti ada masa insyaAllah aku buat. Alright. So siapa yang berminat boleh pi cari ni dekat kedai-kedai helmet yang terdekat. Kalau tak jumpa boleh tanya aku, insyaAllah kalau ada stok aku boleh carikan. Harga sama juga, RM295 sahaja. Ada model lain, contoh ni Malaysia HS55 Hafiz Syahrin. Ada Itali Valentino Rossi 46 dengan Spain Marquez 93. Okay.
Alright. Itu je untuk video kali ni. Apa-apa, safe ride.